探偵は Oke Cip, jalanin dulu Cip. Ya, aku off dulu record. Tidak, aku ikut dia sampai dekat side. Sampai dekat side nanti aku on boleh record eh. Okay. Nampak tak nampak? Itulah bang, sibuklah bang. Video baru tak ke? Saya nak join asyik. Ada trip lain dia kan. Kebetulan ni hari saya keluar bang. Itu yang cik tu cakap ikut belakang tu kan. Harap-harap saya ikut ni.
Okay. Bạn sao ok? Ok bạn á. Hả? Để tặng bolia cái này chạy cái ga. Bộ tay à?
Dua. Tiga. Yang tadi dekat situ kena kan? Oh, tak boleh lah. Berat ni. Ini setempat. Dah tu 80 tan tu. Yelah, kalau 8 boleh tahan lagi. Ya, boleh tahan lah. Tekan. Anak kiri belakang clear, jangan sampai. Tarik ya.